عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لك الحمد وإليك المستكى وأنت المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال الله سبحانه وتعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. Yang saya hormati Tuan Pengerusi Majlis, yang saya hormati seluruh barisan pegawai tadbir Masjid Al-Firdaus, yang saya sayangi sekalian, hadirin wal hadirat, mudah-mudahan Allah memberikan keberkatan kepada kita di bumi Sarawak ini, diberikan kita kasih sayang, dan sentiasa Allah memandang akan hamba-hambanya yang berada di bumi Sarawak ini dengan pandangan rahmah dan kasih sayang. Tuan-tuan yang saya kasihi sekalian, apa yang disebut oleh Tuan Pengerusi itu sebenarnya tidak benar. Saya bukan tokoh ilmuwan. Saya cuma pengemis rahmat Allah. Saya bukan orang alim. Saya cuma peminta sedekah kasih sayang Allah. Saya bukan ulama. Saya adalah saudara se-Islam tuan-tuan di bumi Sarawak ini. Kedatangan saya bukan untuk mengajar tuan-tuan, tidak. Tidak mungkin seseorang yang buta ingin memimpin orang yang celik pandangannya. Tidak mungkin seseorang yang miskin ingin memberikan hartanya pada si kaya. Kerana saya masih lagi meminta-minta untuk mendapat rahmat dan kasih sayang Allah. Tujuan kedatangan saya di bumi Sarawak ini adalah untuk bertemu tuan-tuan semua. Kerana ini yang diperintah oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saat Nabi menyatakan, yaumala zilla illa zilluhu, saat yang mana besok tidak ada naungan melainkan naungan arasy Allah. Mereka lah di antara orang yang mendapat pelindungan arasy Allah. Kerana pada saat itu kesengsaraannya terlalu hebat. Pada saat itu azabnya terlalu besar. Seluruh manusia tidak tahan menanggung kesengsaraan itu. Saya dan tuan-tuan pasti akan menemui masa itu, bila kita tidak tahu kerana ia dalam rahsia Allah. Tetapi kita mesti melaluinya. Cuma kita sering melupakan perkara itu. Fadhuku bima nasitum liqa'a yaumikum hadha. Dan ini peringatan daripada Allah setiap minggu. Kita sering melupakan akan pertemuan itu, yaitu pertemuan kita bertemu dengan Allah di yaumil mahsyar. Saat itu ada golongan yang mereka dalam keadaan yang
dipayungi oleh Allah dengan payung arasy-Nya. Siapakah, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salah satu golongan itu, kata Nabi, mereka yang bertemu kerana Allah dan berpisah kerana Allah. Hari ini saya datang ke bumi Sarawak mengharapkan bahagian ini. Saya mengharapkan agar saya dapat duduk dalam golongan yang dijanjikan oleh Nabi bertemu kerana Allah dan berpisah kerana Allah. Dan kata Nabi, tidak pernah perkataan yang dusta. Perjanjian Nabi, tidak ada perjanjian yang dimungkirinya. Apa yang dikatakan oleh Nabi bukan satu kebohongan, kerana ia adalah kepastian. Sebab itu kita terlalu yakin bahawa jika perkara itulah yang kita inginkan pada malam ini, pasti kita akan mendapatnya besok di yaumil mahsyar. Dan inilah habuan kita semua, tuan-tuan. Tuan-tuan, zaman kita ini satu zaman yang terlalu akhir. Kita melihat dunia ini terlalu tua. Kita melihat alam ini terlalu huru-hara. Kita melihat keadaan dunia tidak menentu. Kebakaran, banjir, ribut taufan yang dahulunya tidak berlaku. Tetapi sejak akhir-akhir ini, kita melihat perjalanan alam ini seolah-olah kita tidak boleh ada perkiraannya. Seolah-olah kita sudah tidak mengenal alam ini. Bilakah musim hujan? Bilakah musim panas? Bilakah musim kemarau? Kita tidak boleh ingin mengatakan, dan kita tak berani mengatakan bulan ini bulan hujan, bulan ini bulan kemarau, bulan ini bulan yang mendung dan sebagainya. Jika dulu kita boleh mengatakan kalau bulan ini selalunya hujan akan berpanjangan sehingga 2-3 bulan. Saat ini, tuan-tuan, alam ini kita lihat keadaan yang tidak menentu. Seolah-olah apa yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu telah terjadi. Hadis-hadis fitan yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berlaku satu persatu. Apa yang saya ingin nyatakan pada malam ini, apabila kita sedang berada di penghujungnya, maka istiqamahlah kita, tuan-tuan. Kerana istiqamah inilah yang akan menjadikan satu kekuatan dan menjamin kebahagiaan kita di akhir. Jika hati kita ini berbolak-balik, kita tidak tetap pada jalan Allah, kita tidak tetap pada agama Allah, kita tidak tetap pada perkara yang telah diperintahkan oleh Allah, kita takut kita tidak boleh bahagia di akhirat. Dunia ini akan kita tinggalkan. Mungkin kita akan tinggalkan dunia ini minggu depan, bulan depan, tahun depan. Kerana tidak ada seorang pun di dalam alam ini yang tahu akan tarikh dan hari kematiannya. Sehingga Allah memerintahkan kepada kita, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Beribadahlah kepada Allah, bersungguh-sungguhlah jadi hamba Allah, sehingga sampai satu saat yang dikatakan oleh Allah, yakni saat keyakinan. Saat itu yang disebutkan oleh Allah, kalla idza balaghatit taraqi wa qila man raqa. Saat roh ini berada di ghargharah taraqi, berada di khalqum, maka orang di sekeliling kita berkata, siapa yang boleh menyembuhkan? Siapa yang boleh
menyehatkan. Saat itu orang yang sedang melalui zaman, ruhnya sedang melalui taraqi, kata Allah, iaitu ghargharah. Masa itulah dia yakin bahawa akhirat ini benar. Kehidupan akhirat ini sebenarnya ada, katanya. Kerana dia yang melalui roh ini, melalui taraqi. Saat itu orang di sekeliling kita berkata, waqila man raqa. Siapa yang boleh menyembuhkan? Siapa yang boleh menyehatkan? Saat itu tidak ada siapa boleh membantu kita. Kerana kita telah sampai pada masanya untuk bertemu Allah. Tapi tatkala saat kita bertemu Allah, kita masih lagi tidak boleh menjadi orang yang disebut oleh Allah, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Kita tidak boleh lagi menjadi orang yang Allah redha dan kita meredai Allah. Tuan-tuan, orang yang redakan Allah adalah orang yang mengikut segala perintah Allah. Orang yang redha dengan Allah adalah orang yang istiqamah pada agama Allah. Sebab itu, tuan-tuan, umur yang ada pada kita, kita tidak tahu bila masa habisnya. Kerana umur ni modal. Saya tidak tahu dan tuan-tuan juga tidak tahu bilakah masa kita akan berhenti. Bilakah masa itu yang ada pada kita diperintahkan oleh Allah supaya berhenti. Saat berhenti masa itulah baru kita sedar bahawa betapa ruginya kita. Sebab itu Allah selalu mengingatkan kita di dalam Al-Quran, alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Rugilah orang yang masih hidupnya hanya fikirkan kehidupan dunia. Masa ini, tuan-tuan, seumpama siang dan malam. Kita tak sedar tadi siang tiba-tiba dengan kesibukan urusan dunia kita, kita sedang melalui waktu malam. Begitulah keadaan malam ini. Dengan urusan keduniaan kita, tiba-tiba besok siang. Kita kata cepatnya siang. Kita kata cepatnya berlaku malam. Begitulah keadaannya apabila Allah mentakdirkan kepada bumi ini untuk berlakunya kiamah. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Ketika berlakunya kiamah, kita akan terkejut. Hari apakah ini? Saat apakah ini? Apa yang sedang berlaku? Kita kata. Kita mengatakan kerana kita masih belum ada amal saleh lagi. Inilah yang Allah sebutkan dalam surah As-Sajadah. Walau tara idzal mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Saat besok kita dah balik bertemu Allah, kita kata dengan Allah, ya Allah, boleh tak kembalikan aku semula dalam dunia? Dan Allah bertanya, kamu nak buat apa? Kita kata nak amal salihah. Aku nak buat amal salih. Umur yang telah aku berikan kepada kamu 60 tahun, 70 tahun, kamu buat apa? Umur yang telah aku berikan kepada kamu 80 tahun, kamu buat apa? Tidak cukupkah 80 tahun kamu di dalam dunia? Apa yang kita buat dengan Allah berikan masa 80 tahun? Apa yang kita buat dengan umur yang Allah berikan kepada kita 60 tahun? Apa yang telah kita buat umur yang Allah telah berikan kepada kita 70 tahun?
Dan umur ini akan ditanya oleh Allah kerana Nabi menyatakan tidak akan bergeser dua kaki anak Adam, kata Rasulullah, sehingga ditanya pasal umurnya. Aku berikan kepada kamu 60 tahun, apa kamu buat? Kita kata dengan Allah, inna muqinun. Ya Allah, aku dah yakin dah. Aku dah nampak akhirat ini, ya Arhamar Rahimin. Saat itu tuan-tuan tidak berguna lagi. Sebab itu tuan-tuan, apabila kita ini masih leka dan masih lalai dengan permainan ini, nescaya kita akan dirugikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, Allah berfirman, fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wa la tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Apa kata Allah? Istiqamahlah pada jalan yang benar, seperti mana yang Allah telah perintahkan pada kita. Tuan-tuan, untuk kita tetap pada jalan yang benar susah. Kita kena istiqamah, tuan-tuan, di dalam beberapa perkara. Pertama, istiqamah pada akidah kita. Kita kena benar pada akidah kita. Kita kena tahu yang kita berada pada akidah yang benar. Saya selalu katakan di dalam kuliah saya, kita belajar sifat 20 tetapi kita masih meragukan Allah. Kita khatam kitab sifat 20, tapi kita masih meragukan Allah. Kita belajar dan kita tahu Allah ada, tapi dalam hati kita telah lama hilang Allah. Kita tahu Allah ada, tetapi dalam hati kita telah lama kita menghilangkan Allah. Kita telah meletakkan dunia dalam hati kita. Tuan-tuan, kita selesaikan masalah dengan masalah. Kita ada masalah, tapi kita selesaikan dengan masalah. Dunia ni masalah. Manusia di sekeliling kita masalah. Yang tidak pernah memberi kita masalah adalah Allah. Dan kita lupa. Yang kita belajar bahawa Allah ini wajib ada. Tetapi kita lupa kita ada Allah. Kenapa, tuan-tuan? Dalam hati kita, kita dah letakkan dunia, aku ada duit. Aku ada kawan-kawan. Aku ada kedudukan. Aku ada harta dunia ni. Aku ada pangkat. Kita lupa, tuan-tuan, apa yang ada pada kita Allah bagi. Duit yang ada pada kita Allah bagi. Harta yang ada pada kita Allah bagi. Kedudukan yang ada pada kita Allah bagi. Nama yang ada pada kita ni Allah bagi. Apa yang ada pada kita Allah bagi. Ingat, apa yang Allah bagi ini Allah akan tanya, tuan-tuan. Summa latus'alunna yawma izin anin na'im. Ilmu yang ada pada kita Allah bagi. Sebab itu Nabi sebut, di antara orang yang akan dicampak oleh Allah ke dalam neraka Allah adalah di kalangan ahlul ilmi. Tuan-tuan, jangan bangga dulu kita ada ilmu. Kalau kita tak boleh amalkan ilmu kita. Saya selalu sebut di dalam kuliah saya, memang kita tak tinggal semayang, tapi kita masih tak tinggal mengumpat, tuan-tuan. Tuan-tuan, kalau tiap-tiap hari, tiap-tiap bulan, kita masih umpat orang, ibadat kita, semayang kita, puasa kita, umrah kita, selawat kita habis.
Besok kita semayang lagi, kita umpat lagi, habis lagi tuan-tuan. Tuan-tuan, penat? Tak penat ke tuan-tuan? Tak penat ke? Tak penat ke? Besok kita balik dalam keadaan yang miskin dengan Allah. Kita tanya Allah, ya Allah, mana amal salehku ya Arhamar Rahimin? Allah kata dah tak ada dah. Memang kau semayang, engkau puasa, engkau sedekah, engkau umrah setiap tahun, tetapi engkau tak berhenti mengumpat, kata Allah. Semua amal kebaikan engkau sendiri telah berikan kepada orang yang telah engkau umpat. Engkau sendiri yang telah memberikan kepadanya. Dan seluruh amal maksiatnya engkau telah ambil daripadanya. Mana ada tinggal kebaikan daripada kamu lagi, wahai fulan bin fulan. Tuan-tuan, kita tahu bangun malam ni bagus. Kenapa sampai sekarang kita gagal bangun malam? Sebab kita kata, aku tahu. Kita terlupa dengan Allah. Sebab kita bangga, kita ada ilmu. Yang kita lupa dengan Allah, yang bahawasanya kita ada Allah. Kita terlupa dengan perkataan la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya Allah, aku takkan mampu buat baik kalau Engkau tak tolong aku, ya Allah. Ya Allah, aku takkan mampu tinggal benda jahat kalau Engkau tak tolong aku, ya Allah. Ya Allah, mulut aku ini takkan mampu baca Quran kalau Engkau tak berikan kekuatan, hidayah dan taufikmu atas aku, ya Allah, untuk mendendangkan kalam-kalam Engkau, ya Arhamar Rahimin. Tuan-tuan, bila hari terakhir kita mendendangkan, kita melagukan dan menyanyikan dengan hati yang penuh keimanan akan kalam Allah, ataupun kita guna mulut kita ini hanya untuk urusan dunia sahaja. Saya percaya dan tuan-tuan percaya yang dunia ni bukan tempat tinggal. Tempat tinggal kita adalah di syurga Allah. Tapi dengan apa kita nak masuk syurga Allah? Lalu orang berkata, Ustaz, kita masuk syurga Allah dengan rahmat. Di mana rahmat yang kita akan dapat? Jika mulut kita ini masih tidak berhenti memaki orang lain, mana rahmat yang akan datang kepada kita? Jika mulut ini masih lagi kita mengeluarkan perkataan-perkataan yang kesat, mana rahmatnya yang akan turun kepada kita? Jika mata ini masih memandang kesalahan orang lain dan tetap lupa kesalahan diri kita, mana rahmatnya yang akan turun, tuan-tuan, kepada orang yang hatinya masih sombong dengan rahmat Allah? Nabi sebut dekat kita, takkan sekali-kali kita boleh masuk syurga jika masih ada sombong dalam hati kita. Tuan-tuan, kenapa perlu kita kenal Allah? Supaya kita kenal diri. Ulama sebut, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Kenapa kita nak kenal Allah, tuan-tuan? Bila kita kenal Allah, baru kita nak sayang Allah. Tuan-tuan, kenapa kita sayang duit kita? Sebab kita kenal duit.
Tuan-tuan, kita ambil duit 50, kita bagi pada budak umur setahun. Ambil RM50, kita bagi pada budak umur setahun, dia akan campak duit tu. Kenapa dia campak duit tu? Dia tak sayang duit tu sebab dia tak kenal duit, tuan-tuan. Kenapa kita sayang sangat duit ni? Kita macam tak nak lepaskan duit ni, tuan-tuan. Kita nak peluk duit ni, tuan-tuan. Kita tak nak lepaskan dunia ni. Tuan-tuan, hari ni saya pesan dengan diri saya, belajarlah lepas dunia ini sebelum kita dipaksa untuk lepaskan dunia ni. Belajarlah lepaskan dunia ni, tuan-tuan, sebelum sampai masa kita dipaksa untuk melepaskan dunia ni. Jangan sampai apa yang disebut oleh Allah di dalam Al-Quran, laula aqartani ila ajalin qarib. Ya Allah, boleh tak Kau tangguhkan kematian aku ni, ya Allah. Kau nak buat apa? Aku nak belajar lepaskan dunia ni, ya Allah. Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala bagi tahu kita macam ni. Kenapa mati ni sakit? Sebab kata Imam Ghazali, kerana roh kita tak nak lepaskan dunia ni. Roh kita sayang sangat dunia ni sampai dia tak nak balik jumpa Allah. Tuan-tuan, kampung kita bukan bumi Sarawak. Kampung kita adalah jannah Allah. Atuk dan nenek kita sedang menunggu kita di jannah Allah. Siapa datuk dan nenek kita? Sayyiduna Adam, Sayyidatuna Hawa. Mereka sedang menunggu kita di syurga Allah, tuan-tuan. Mereka sedang menunggu cucunya, cicitnya untuk balik ke kampung. Tuan-tuan, dua saja pilihan kita, syurga, neraka. Ini Allah nyatakan kepada kita, inna hadainahu sabila imma syakiran wa imma kafura. Tuan-tuan yang dikasihi Allah, tatkala kita kenal Allah, apa yang kita akan dapat? Satu, Allah kurniakan kepada kita perasaan malu. Kita mula malu dengan Allah. Kedua, Allah akan kurniakan kepada kita perasaan taat kepada Allah. Kita mula nak ikut cakap Allah, sebab kita dah kenal Allah. Bila kita kenal Allah, kita malu dengan Allah. Allah bagi kita semua nikmat di dalam hidup ini tanpa minta bayar pun daripada kita. Betapa malunya kita, tuan-tuan. Tuan-tuan, kenapa saya cakap macam tu? Waktu kita sakit, siapa tempat kita meminta? Waktu kita susah, siapa tempat kita meminta? Masa kita sihat, kita lupa kita ada Allah. Masa kita senang, kita lupa kita ada Allah. Tapi masa kita sakit, baru kita teringat kita ada Allah. Masa kita susah, baru kita teringat yang kita ada Allah. Sebab itu, tuan-tuan, baiknya Allah pada kita,
Walaupun kita selalu melupakan Allah, Allah tak pernah tinggalkan kita. Allah tak pernah sekali-kali tinggalkan kita. Tuan-tuan, dengan rahmat Allah yang begitu besar, jika dilihat dengan kemaksiatan hamba-hambanya di muka bumi ini, tuan-tuan, nescaya kita telah dihancurkan oleh Allah. Tetapi rahmat Allah terlalu luas, kasih sayangnya terlalu luas. Rahmat Allah mendahului kemurkaannya. Inilah Allah. Kita akan malu dengan Allah, baiknya Allah pada kita, tuan-tuan. Kita akan mula dengar cakap Allah. Allah kata, ibadat, kita pun buat ibadat. Allah kata semayang, kita pun semayang. Allah kata tutup aurat, kita pun tutup aurat. Allah kata jagalah maruah kita sebagai orang Islam, kita pun jaga, tuan-tuan. Tuan-tuan, zaman ini malu diangkat oleh Allah. Tuan-tuan tengok dalam media masa, saya selalu bercakap dengan diri saya begini. Kita lihat di media masa, wanita-wanita diangkat malunya oleh Allah. Remaja-remaja diangkat malunya oleh Allah. Saat malu itu mula diangkat oleh Allah di dalam hati hambanya, saat itulah yang disebut oleh Sayyidina Rasul, kiamat ini telah hampir. Tuan-tuan, saya selalu tanya diri saya, bagaimana ya apa yang kita buat sekarang ini jika dilihat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Bagaimananya keadaan zaman ini, kemaksiatannya, keburukannya, jika dilihat oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ya tuan-tuan. Tuan-tuan, apa ya kata Nabi ya tuan-tuan? Apa perasaan Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nabi takkan marah kita. Nabi tetap akan doakan kita. Tetapi kita telah mensia-siakan perjuangan Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita telah mensia-siakan perjuangan kekasih kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, kita dapat Islam ini dengan darah Rasulullah. Kita dapat Islam ini, tuan-tuan, dengan pengorbanan isteri Nabi, namanya Sayyidatina Khadijatul Kubra. Kita dapat Islam ini, tuan-tuan, dengan syahidnya bapa saudara Nabi, Sayyidina Hamzah radhiyallahu anhu. Kita tak sakit pun dapat Islam, tuan-tuan. Apa pengorbanan kita dengan agama? Apa yang telah kita korbankan dengan agama ini, tuan-tuan? Apakah pengorbanan kita ini yang kita boleh banggakan jika besok ditanya oleh Allah? Allah tanya kita, kamu dapat Islam ini dengan darah Nabi. Kamu dapat Islam ini dengan matinya bapa saudara Nabi. Kamu dapat Islam ini dengan kepayahan Nabi dan kesusahan Nabi. Tuan-tuan, bulan depan kita akan sambut Maulid. Tak lama dah.
Bulan depan kita akan sambut Maulid. Kita akan cerita pasal Nabi. Bagus tuan-tuan cerita pasal Nabi ni. Yang tak bagusnya, kita tak mampu ikut Nabi. Kita tak boleh ikut Nabi lagi ni tuan-tuan. Kita masih benci orang lain. Nabi suruh sayang orang lain. Nabi kata, man la yarham la yurham. Nabi kata, orang yang tak ada kasih sayang, nescaya tidak ada rahmat Allah baginya. Tuan-tuan, kita tak mampu ikut Nabi. Nabi tiap-tiap hari bersedekah. Kita tak mampu ikut Nabi. Kita masih peluk dunia. Kita masih sayang dunia. Kita masih tak lepaskan dunia. Tuan-tuan, Nabi tak buat macam tu. Tuan-tuan, satu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sujud dengan Allah, ibadat kepada Allah sampai bengkak kakinya. Lalu Sayyidatina Aisyah bertanya kepada Rasulullah, cukuplah ya Muhammad, cukuplah wahai kekasih Allah, kaki kau dah sakit. Apa kata Nabi? Ya Aisyah, afala aku abdan syakura. Tuan-tuan, Rasulullah cakap apa? Allah tanya kepada Aisyah. Tatkala Sayyidatina Aisyah berkata kepada Rasulullah, berhenti Nabi semayang. Cukuplah ya Rasulullah, kaki kau dah sakit, kaki kau dah bengkak. Apa kata Rasulullah? Ya Aisyah, afala akunu abdan syakura. Ya Aisyah, kau tak suka ke aku jadi hamba yang bersyukur kepada Allah? Nabi kata, aku belum merasa cukup syukur dengan Allah. Tuan-tuan, bila kita rasa syukur dengan Allah? Bila kita rasa syukur dengan Allah? Waktu saat bilakah kita rasa yang kita bersyukur kepada Allah? Kita berterima kasih kepada Allah. Tuan-tuan, sampai sekarang kita tak rasa apa-apa bila kita semayang. Sampai sekarang kita semayang pun kepala kita masih fikirkan dunia lagi. Kita masih belum jadi orang berjaya, tuan-tuan. Dalam semayang masih fikir lagi dunia. Dalam semayang kita tak boleh buang dunia. Tuan-tuan, kan kita cakap dengan Allah, wajahtu wajahya lillazi, ya Allah, aku sekarang ni tengah hadapkan wajahku kepada Engkau, ya Allah. Engkaulah yang mempunyai langit dan bumi. Mulut kita cakap, tetapi hati kita, akal kita sedang fikir urusan dunia yang tak habis-habis. Tuan-tuan, dah lama kita tipu Allah. Tapi kita tak pernah rasa bersalah kan, tuan-tuan? Tak pernah kan rasa salah? Kita bangga dengan diri kita kan, semayang macam ni. Kita dah umur 60 tahun, tuan-tuan. 60 tahun kita di dalam salat masih memikirkan dunia setiap 5 waktu sehari semalam. Tuan-tuan, malu kita dengan Allah. Malu kita, tuan-tuan. Kita tak berjaya lagi. Kita masih tak berjaya lagi, tuan-tuan. Saya bercakap perkara ini sebab kita sedang berada pada fasa yang terakhir. Saya tak mahu berceritakan tentang Dajjal dan Al-Mahdi. Saya cerita, saya tidak cerita Dajjal pasti keluar.
Saya cerita, saya tidak cerita, Al-Mahdi pasti keluar. Saya cerita, saya tak cerita. Kita sedang menuju fasa yang terakhir pada akhir zaman. Yang saya nak cerita, kita masih tak dapat apa yang Allah mahukan daripada hamba-Nya. Allah sebut dalam Quran, berjayalah orang mukmin yang semayangnya khusyuk. Kita tak boleh khusyuk dengan Allah, tapi kita khusyuk dengan dunia, tuan-tuan. Kita cari duit khusyuk kan? Kita berniaga khusyuk kan? Kita berkawan khusyuk kan? Saya tanya diri saya, dan tuan-tuan bertanya dalam diri tuan-tuan, kenapa aku bila dengan Allah, aku tak khusyuk? Kenapa apabila aku dengan Allah, aku tak boleh seronok dengan Allah? Tapi bila aku dengan dunia, aku seronok. Aku dengan makhluk, aku seronok. Aku dengan duit, aku seronok. Aku gembira dan aku suka. Tetapi bila aku dengan Allah, aku tak seronok. Kenapa ya Allah? Tuan-tuan, Allah ajar kita dalam salat, ketika sujud, engkau tu orang hina, kata Allah. Tuan-tuan, lantai ini kita pijak, saya pijak dan tuan-tuan pijak. Allah isyaratkan kepada kita, sehebat mana pun kamu, kamu adalah orang hina, kata Allah. Ini kan janji dia. Ini kan tarbiyah Allah. Tuan-tuan, dalam sujud kita kena baca apa? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Kita bagi tahu Allah, ya Allah, Engkau lah yang maha tinggi. Masa kita letak kepala kita kat lantai, sila tuan, sila. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, jika mana kita istiqamah di dalam akidah, kita kenal Allah, tatkala itu Allah kurniakan kepada kita keikhlasan di dalam kita beramal. Sebab itu ulama tasawuf menjelaskan kepada kita, setinggi-tinggi martabat ikhlas adalah seseorang hamba ini melakukan segala perkara kerana menuntut keredaannya. Inilah tempat yang paling tinggi pada seorang hamba Allah. Kita semayang kerana kita nak redha Allah. Kita belajar ni, kita duduk dalam majlis ilmu kerana kita nak redha Allah. Kita baca Quran, kita sebab nak redha Allah. Kerana apa? Kerana keredaan itulah paling tinggi sekali dalam segala perkara. Jika kita mendapat keredaan Allah, kita akan dapat kasih sayang. Jika kita mendapat keredaan Allah, kita akan mendapat jannah. Dan yang terakhir, orang yang tatkala ia kenal Allah, tatkala itulah akan lahir perasaan syukur kepada Allah. Apa yang perlu kita syukurkan? Yang pertama, syukur atas nikmat fitriyah. Nikmat tubuh badan, nikmat hidup kita yang Allah beri kepada kita, syukur tuan-tuan. Kita masih ada tangan, masih ada kaki, masih ada mata, masih ada mulut, dan gunakan semua anggota ini untuk Allah selagi Allah masih bagi masa kepada kita. Yang kedua dinamakan ni'mat ikhtiyariyah, iaitu harta kita,
yang kita Allah kurniakan kepada kita, yang kita usahakan ini. Syukurlah. Bagaimana untuk mensyukurkan nikmat harta? Satu, ada harta, buat baik. Buat baik, jangan buat perkara yang jahat. Kita dah banyak keluarkan harta kita pada perkara kejahatan zaman muda kita. Zaman-zaman kita hampir masuk kepada liang lahat ini, kita gunakan harta kita untuk Allah. Benar tuan-tuan, Allah cakap macam tu dalam Quran. Lan tanalul birra hatta tunfiquna mimma tuhibbun. Kita takkan dapat kebaikan ini, kita takkan boleh jadi orang baik selagi mana kita tak boleh lepaskan dunia. Sebab dunia ni tuan-tuan yang mengajar kita jadi jahat. Kita bergaduh dengan adik-beradik kita sebab dunia. Kita putuskan silaturahim dengan keluarga kita sebab dunia. Kita bermusuh di antara kita sebab dunia. Ini Allah sebut tuan-tuan, lan tanalul birra hatta tunfiquna mimma tuhibbun. Kita takkan dapat benda baik, kita takkan jadi orang baik selagi kita tak boleh lepaskan dunia ini kerana Allah. Insya-Allah tuan-tuan, kalau kita belajar dan nampak dan kita dapat mensyukurkan nikmat ini, kita akan jadi orang baik. Orang tanya, Ustaz, apa guna jadi orang baik kalau kita nak duduk kat sana tempat baik? Sana ada dua tempat je tuan-tuan. Satu tempat yang tak baik, iaitu neraka Allah. Yang kedua, tempat yang baik, syurga Allah. Kita tak boleh pilih tuan-tuan, sebab kita telah pilih di dalam dunia ini. Inna hadainahu sabila imma syakiran wa imma kafura. Pilihlah, nak jalan syurga, nak jalan neraka. Sebab itu tuan-tuan, buatlah pilihan semasa kita masih ada umur. Yang ketiga, syukur tentang nikmat yang dinamakan nikmat alamiah. Nikmat alam ini tuan-tuan, syukurlah. Kita masih dapat udara lagi yang bersih. Kita masih lagi dalam keadaan yang baik. Allah tak musnahkan kita lagi macam orang terdahulu. Allah masih jaga kita lagi tuan-tuan. Tuan-tuan tengok bagaimana berlakunya di Hawaii. Satu kepulauan itu terbakar dan mereka tak tahu dari mana datangnya api itu. Bagaimana banjir tuan-tuan yang melanda pada negara-negara lain. Ribut taufan yang kita lihat baru-baru ini yang melanda kepada negara Saudi. Tuan-tuan, kita masih aman lagi. Kita kena syukur dengan nikmat ini tuan-tuan. Kita masih syukur tuan-tuan. Tuan-tuan, ketika Allah arahkan tenteranya, sama ada tentera angin, tentera air dan tentera bumi, kita takkan mampu lawan Allah. Sebab itu Allah suruh kenal dia, suruh kita rasa takut dengan Allah. Hebat manalah kita tuan-tuan ketika Allah gegarkan bumi ini, dan Allah tenggelamkan, Allah jadikan bumi ini berlubang-lubang sehingga bumi ini menelan seluruh manusia. Pada masa itu apa guna duit yang banyak tuan-tuan? Pada masa itu apa guna pangkat yang besar? Jika Allah arahkan tenteranya, bumi ini menelan akan manusia-manusia yang ada di atas muka bumi ini. Tuan-tuan, syukur dengan nikmat alam ini. Dan kena syukur dengan nikmat agama yang Allah telah kurniakan kepada kita. Satu hari Sufyan Ats-Tsauri ditanya oleh muridnya, "Wahai guruku, kenapa engkau menangis setiap malam?" Dia kata apa? "Wahai muridku, aku takut saat kematianku Allah cabut imanku." Ini orang yang kenal Allah. Dan yang ketiga, yang terakhir, syukurlah tentang nikmat akhirat yang kita peroleh. Tuan-tuan, ini harapan kita.
Kita dapat datang masjid ini nikmat tuan-tuan. Dulu masa muda kita, Allah tak benarkan kita masuk dalam masjid. Tapi saat kita di hujung-hujung usia, Allah panggil kita. Datanglah rumah aku. Tuan-tuan, saya tanya diri saya, tuan-tuan tanyalah diri tuan-tuan. Masa kita muda dulu, di mana tempat kita? Kita tak peduli pun rumah Allah. Kita berada jauh daripada rumah Allah. Sebab itu saat saya melihat anak-anak muda, mereka ketika umur muda ini, mereka dapat datang ke masjid. Kalianlah orang yang terbaik di dalam hidup kalian ini. Kerana kami tidak dikurniakan oleh Allah akan perkara ini zaman muda kami. Sewaktu zaman muda kami, kami telah sia-siakan umur kami. Tetapi kalian adalah anak muda yang Allah sayangi. Saat kalian masih muda lagi, kalian telah berada di dalam masjid. Tetapi kami, sewaktu kami muda, kami tidak diberikan nikmat ini. Nikmat berada di dalam masjid. Nikmat untuk berada dalam majlis ilmu. Nikmat untuk mendengar akan qasidah dan salawat yang memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi kalian dipilih oleh Allah pada zaman muda kalian. Beruntunglah kalian. Beruntunglah anak-anak muda sekalian. Kerana kalian diberikan masa ini pada waktu muda kalian, yang mana Allah tidak berikan kepada kami. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, saya mohon maaf, saya mohon ampun kepada seluruh jamaah Masjid Al-Firdaus Bandaraya Kuching ini. Saya minta maaf jika mana apa yang tuan-tuan harapkan tidak tuan-tuan dapat pada malam ini. Kerana saya seawalnya mengaku saya bukan orang bijak dan saya bukan orang pandai. Tetapi sebelum saya tinggalkan tuan-tuan, maka apa yang saya ingin ingatkan diri saya, tuan-tuan, pada zaman yang mutakhirin ini, janganlah tuan-tuan tinggalkan amalan tahlil setiap hari. Sekurang-kurangnya tuan-tuan tiap-tiap lepas salat, tuan-tuan bacalah tahlil 10 kali. Apa yang guru saya pesan kepada saya, antara tahlil yang masyaikh saya pesan kepada saya dan saya masih beramal sehingga hari ini, yaitu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Apa pesan guru kami? Sebelum kamu mati, belajar-belajarlah sebut kalimah ini, agar sewaktu kamu sakaratul maut, lisan yang terbiasa mengucap kalimah ini dapat kamu ucapkan saat kematian. Belajar-belajarlah katanya. Masa kamu hidup ni, belajar-belajar untuk kamu sebut la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Mudah-mudahan kita dah terbiasa sebut kalimah ini masa kita hidup, masa kita mati. Kita akan terbiasa untuk menyebut kalimah ini. Apa kata Nabi? Sesiapa yang akhir kalamnya mengatakan la ilaha illallah, Nabi kata
dia adalah ahli syurga. Wa akhirul kalam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, kami tadahkan dua tangan kami, ya Allah, yang penuh dengan kesalahan, yang penuh dengan kelalaian. Ampunkanlah seluruh kesalahan kami, ya Allah. Maafkanlah segala kesilapan kami, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, jika Engkau tidak ampunkan kami dan tidak maafkan kami, kami tidak akan mampu untuk masuk neraka jahanam Engkau, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, kami mohon balas ihsan-Mu, kami mohon akan rahmat-Mu. Sekalian dosa-dosa kami ampunkanlah, ya Allah. Sekalian kesilapan kami, salah-salah kami, maafkan kami, ya Allah. Ya Allah, jika kami lalai, maka tolonglah ingatkan kami, ya Arhamar Rahimin. Jika kami terus jauh kepada Engkau, ya Allah, tolonglah Kau panggil kami semula, ya Arhamar Rahimin. Jangan Kau biarkan kami terus jauh dengan rahmat-Mu, ya Allah. Ya Allah, jika diri kami, hati kami masih sombong lagi, ya Allah, maka tolonglah Kau tawadukkan kami, ya Allah. Kerana apa yang disebut oleh kekasih-Mu, orang yang masih ada sifat sombong, dia tak layak untuk masuk syurga Engkau, ya Allah. Ya Allah, tolong kami agar kami dapat buang sombong, ya Allah, supaya kami dapat masuk syurga, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, bantu kami untuk kami dapat buang sombong, ya Allah, agar kami boleh duduk dalam syurga Engkau, ya Allah. Ya Allah, kenapa kami mahu masuk syurga Engkau, ya Allah? Kerana di situlah adanya kekasih kami, Sayyiduna Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kami masih tidak berpeluang untuk melihat wajah Rasul. Kami masih tidak berpeluang untuk memegang tangannya baginda Rasul. Berilah peluang itu kepada kami saat dapat masuk syurga Engkau, ya Allah. Kami mahu pegang tangan baginda Rasul, ya Allah. Kami mahu menatap sepuas-puasnya wajah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, tolonglah pilih kami agar kami dapat masuk ke dalam jannah-Mu, ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah, berikan kepada kami dan kurniakan kepada kami husnul khatimah. Ya Allah, itu saja peluang kami, ya Arhamar Rahimin, untuk kami boleh masuk jannah Engkau. Kurniakan atas kami husnul khatimah. Kurniakan pada isteri kami husnul khatimah. Kurniakan anak-anak kami, menantu kami, cucu kami, ya Allah, husnul khatimah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين.